Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, hari ini kita nak main wak wafung. Wafung, kita wak ni sedap sungguh. Aduk dah. Behe-behenya telur 2 teh, saka icing 3 sudu make, debu gandum 2 cawe, debu jagung 2 gelas, minyak setengah gelas, susu setengah gelas, vanilla eggs yang wak wibah sedap, fangfu setengah sudu teh, yeast setengah sudu teh. Dagoh-dagoh wak tak payah sekali. Kita wak pecah telur 2 teh. Tu kita kosek-kosek. Lepas tu buah icing. Lepas tu buah debu gandum dan buah sikit-sikit. Lepas tu, boh debu gandum sikit-sikit nah. Kalau lekat tak apa, nanti kita nak pergi capa nak onai. Lepas tu kita nak boh lebu jagung, debu jagung. Sikit-sikit nah. Lepas tu kita nak buang minyak. Dia nak lemak sikit. Oh, akhir kali kita nak vanilla. Lepas tu kita nak buat fondue. Lepas tu vanilla na fangfu nah yeast kita nak kosek nah. Abuh dari ni kurang nah. Lepas tu kita buat semua. Kita hagu-hagu sampai nulek. Kalau rasa pekat lagi, bawa susu boleh lah. Saat ni rasa pekat sikit, saya jadi bawa susu sikit. Tengok ni, lemak dah. Kita buat taruh ni lah. Tak lemak dah lah, tak pekat dah lah. Kita katuk jabe frep lu 15 minit lah. Kita tunggu 15 minit. Kawan-kawan, sudah dah ni 15 minit. Kita main buka lah. Buka hal-hal. Tapi kita game banyak sikit dah. Kita hagu-hagu nah. Boleh tak ada gum. Sari ada tapi kita kos. Kawan-kawan, inah kang waffle mini
Nih, kita cocok minyak di warna sedikit. Sudah panas, Pak. Kita buat udah kokoh. Lepas itu kita kata sudah panas sedikit nah. Kawan-kawan, ini kita waduk kok. Tadi kita nawak kok. Kok sedikit. Lepas itu kita buat okra pula. Dan kata sudah. Kalau kita buat krop, dia nak lama sedikit. Oh, ini krop. Nah, kita ada nisai madu, nah, coklat. Nih, kita nak buat nisai madu, nah. Lihat, nah. Kawan-kawan, sudah kan nih? Kita buat banyak sedikit, nah. Nak buat sedap semua kali. Nah, kita teramatkan, nah. Lembut, mandi, sedap semua. Cahaya lagi. Nah, nih, kapan-kapan dia tutup boleh nah. Jangan lupa. Jangan lupa. Kau like, kau share, kau keding, kau subscribe nak kah. Bye bye.